Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ialah laptop gaming terbaru dari Acer, iaitu Acer Nitro 5 yang guna Intel Core i5 12500H dengan RTX 3050. Kita consider dia spesifikasi yang paling lekeh Acer offer dekat Acer Nitro 5, and compare dengan Acer Nitro 5 sebelum ni, ada sedikit perubahan yang Acer buat dekat Acer Nitro 5 yang baru. Nanti saya cerita dengan lebih detail, termasuk dengan dia punya performance macam mana. Okey ke KO? Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Alright, first kali jom kita tengok physical untuk Acer Nitro 5 yang terbaru ni. To be honest dengan anda, saya suka dengan bentuk Acer Nitro 5 secara general. Lebihan dan juga curve dekat belakang ni memang, memang wow. Lepas tu exhaust grill dia memang gaming habis lah. Tapi saya agak turn off dengan corak line merah biru yang Acer cat dekat belakang skrin dia ni. Saya faham Acer cuba masukkan elemen gaming ke dalam laptop ni, but for me this is not the right way lah. Dia macam kembali kepada design laptop gaming 3-4 tahun kebelakang gitu. Seriously, corak ni tak masuk. Seriously. Maybe kalau dia tukar cat tu kepada line yang betul kan, mungkin lawa lah kot. Dan kalau kita tengok laptop ni dari depan, dekat dalam kan, tak tahu kenapa saya dapat rasa yang ini adalah sebuah laptop yang compact. Mula-mula tu saya doubt dengan diri saya. Saya ingatkan laptop ni saiz 14 inci, tapi bila check ini adalah 15.6 inci. Ada numpad dekat belah kanan. Lepas tu size screen dia pun besar. Cuma tu lah, feeling laptop ni compact tu still ada. Saya tak tahu kenapa. Tapi saya suka. Seriously, saya suka. Keyboard laptop ni menyala dengan 4-zone RGB. Cuma macam biasa, 4-zone RGB Acer ni dia tak sama dengan 4-zone ataupun 3-zone RGB yang ada dekat Asus TUF ataupun HP Omen. Dia punya gradient tu memang smooth. Dari 4-zone RGB tu kita nampak seolah-olah dia per key RGB. Kalau dekat HP Omen kita boleh nampak yang zone 1, zone 2, zone 3 tu dia separate habis. Yang ni kita memang kena puji Acer lah. Dan layout keyboard untuk Acer Nitro 5 ni sama dengan yang sebelum-sebelum ni, senang untuk kita adapt. Kemudian keycap WASD sedikit berbeza dengan keycap lain. Atas numpad tu ada satu extra button yang dia panggil sebagai NitroSense button. Sebut tentang NitroSense ni, ini adalah software gaming yang paling saya suka untuk tahun 2022. Interface dia kemas, simple and straightforward. Senang gila nak guna. First page tu kita dah boleh pantau status semasa PC kita, macam processor suhu dia macam mana, graphic card suhu dia macam mana, dan kalau kita nak tukar speed fan kepada maximum pun just tukar dekat sini. Simple guys. Dan dekat atas tu ada sub menu ataupun icon-icon. First kali ada untuk kita buka GeForce Experience. Lepas tu adalah dia punya Predator Group bagai. Lepas tu yang kita akan guna ialah ni, keyboard lighting. Dekat sini lah kita boleh tukar efek RGB yang Acer offer dekat Nitro 5. Dan kita ada tab ataupun icon untuk Acer True Harmony untuk adjust audio profile. Cuma bagi saya personally, saya rasa benda ni macam tak ada guna, sebab Acer dia punya speaker tu tak mampu, not that strong to deliver detail-detail yang dia label tu. Dan ada extra setting macam kita nak turn off Windows key. In terms of input-output connection pula, belah kanan ada 2 port USB A 3.2 Gen 1 dan belah kiri ada satu port USB A 3.2 Gen 1, ada satu audio jack, belakang pula ada power jack, ada USB-C dan juga HDMI port. Dan laptop ni dia dah datang dengan Wi-Fi 6. Tentang display, size screen laptop ni ialah 15.6 inci Full HD.
IPS panel, kaca jenis matte dengan 144Hz refresh rate. Display yang kita nampak sebab dia pakai IPS panel kan, memang cantik, terang, and personally saya suka dengan color profile yang Acer bagi dekat laptop ni. Vibrant dia cukup, dia tak over saturated ataupun dia tak pudar sangat. Seriously, ngam-ngam lah. Nak main game yang cerah macam Overwatch tak ada masalah. Nak main game gelap macam Stray, kucing tu pun okey. Alright, dari segi performance, first kali Acer Nitro 5 yang saya review ni guna Intel Core i5 12500H, salah satu prosesor terbaru dari Intel. Lepas tu RAM dia 8GB, storage NVMe SSD 512GB, grafik card dia pakai Nvidia GeForce RTX 3050, size 15.6 inci dengan 144Hz refresh rate dan Windows 11. Ini graph gaming yang saya dapat. Untuk sebuah laptop gaming budget kan, actually performance untuk Acer Nitro 5 ni agak bagus. Untuk game-game yang selalu rakyat Malaysia main macam GTA 5, Dota 2, Valorant, Apex Legend dan yang latest Overwatch 2, semua boleh main dengan smooth. Game AAA memang sakit sikit kalau kita nak main dengan high ataupun ultra setting. Mid setting tu okey, mid setting tu boleh lah. Dari segi thermal performance, saya kategorikan Acer Nitro 5 ni dalam kategori yang bagus, which is dia kembali ke era 2021. Kalau anda ingat masa review Acer Nitro 5 2021, saya puji kau-kau dia punya thermal performance, dan bila masuk awal 2022, thermal performance dia jadi teruk dan sekarang dia kembali okey balik. Untuk game yang tak heavy sangat macam Dota 2 dan juga Valorant, suhu memang tak hit 80 darjah pun. Untuk GTA 5 kadang-kadang tu ada 80 darjah, tapi biasanya bawah dari 80 darjah. Dan game AAA macam God of War ataupun Cyberpunk, yang ni suhu dia lebih dari 80 darjah, but still kita boleh nampak kadang-kadang tu dia ada turun bawah 80 darjah. Compare dengan laptop gaming yang lain, biasanya suhu memang main atas 80 darjah. That's why saya kategorikan Acer Nitro 5 thermal system dia ni dalam kategori yang bagus. Tentang storage pula, ini awesome bye. Read speed saya dapat dalam 6200 MB per second dan write speed saya dapat 3000 MB per second. So far kan, dalam banyak-banyak laptop gaming yang saya review, performance storage untuk Acer Nitro 5 ni yang paling laju, macam pelesik kot. Overall, this is a very good option kalau anda sedang cari sebuah laptop gaming budget. And walaupun saya guna perkataan budget tu, harga untuk Acer Nitro 5 yang saya review ni ialah RM4,099 Malaysia. Saya faham untuk sesetengah orang mungkin dia masih dalam kategori budget, tapi untuk sesetengah orang dia dah pun keluar dari kategori budget tu. Cuma kalau kita tengok dalam line up Acer Nitro 5 yang terbaru ni, spesifikasi yang saya review ni adalah yang paling murah. Saya tak nafikan kalau kita cari laptop gaming brand lain dengan spesifikasi yang sama, Intel Core i5 12 Gen dengan RTX 3050, kita akan jumpa yang lagi murah compare dengan yang saya review ni. Cuma kita tak boleh nafikan ada beberapa part yang Acer Nitro 5 ni menang. Macam contoh, dia punya thermal system. Untuk sebuah laptop yang harga RM4,000 Malaysia, thermal system Acer Nitro 5 ni yang paling padu lah. Memang yang lain kalau kita beli, kita guna untuk main game, suhu tu mesti lebih dari 80 darjah, even untuk Dota 2 dan juga Valorant. Lepas tu, dari segi aesthetic, saya tak nafikan belakang skrin dia ni hodoh, tapi kalau kita judge based on LED, nyalaan LED yang so-called perky RGB, dia full zone RGB, tapi kalau anda dapat tengok depan-depan, anda akan rasa wah, ini macam perky RGB. Anda tak akan jumpa yang secantik Acer Nitro 5 yang saya review ni. Kalau anda berminat untuk beli laptop ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.
who I am. Monster kill! Stop. It ends here. I can do this all day. You should have stayed home. They can't stop me. My pain is not your concern.